bersukacitalah, nyanyian yang indah dengarkanlah. Allah di tempat yang tertinggi pujilah, mari kita menyembah, mari kita menyembah, mari kita menyembah Allah kasih. Ya Yesus yang hadir pada hari ini, ku persembahkan hormat tak terperi. Allah menjelma manusia yang sejati, mari kita menyembah, mari kita menyembah, mari kita menyembah Masih. Dunia gemar dan sorakan menebus datanglah. Lihat ibu kepadanya, sekalian nyanyilah, sekalian nyanyilah, sekalian orang bernyanyilah. Dunia gemar dan sorakan, Raja wilahirlah. Senyawa alam dan makhluknya, sembahkan pujian, sembahkan pujian, sembahkan, sembahkan pujian. Yesuslah kuasa mau, senyapnya hilanglah. Deritanya aku turut, luput dari maut, luput dari maut, luput, luput dari maut. Yesus yang perintahkan dunia dengan anugerahnya, ternyata kuasa yang mulia. Ajaklah kasih-Nya, ajaklah kasih-Nya, ajaib, ajaiblah kasih-Nya. Kita duduk untuk bacaan yang seterusnya. Bacaan kelima diambil pada Lukas bab 1 ayat 26 hingga 35, sambungan 37 dan 38. Pemberitahuan tentang kelahiran Yesus. Dalam bulan yang ke-6, malaikat Gabriel diutus Allah ke Nazaret, sebuah kota di jajahan Galilea, kepada seorang anak darah yang telah bertunang dengan seorang lelaki yang bernama Yusuf, kepada keturunan Raja Daud. Nama anak darah itu ialah Maria. Malaikat itu datang kepadanya lalu berkata, "Salam kepadamu yang amat diredai, Tuhan bersamamu." Hati Maria runsing mendengar kata-kata itu, dan dia tertanya-tanya akan maksud salam tersebut. Seterusnya malaikat itu berkata kepadanya, "Janganlah takut, hai Maria, karena engkau telah diredai Allah. Engkau akan hamil dan melahirkan seorang anak lelaki. Engkau hendaklah menamainya Yesus. Dia akan menjadi mulia, dan dia akan digelar anak Allah yang maha tinggi. Tuhan Allah akan mengurniakan tata Daud nenek moyangnya, yaitu kepadanya.
Dia akan merajai keturunan Yakub selama-lamanya dan kerajaannya berkekalan. Lalu Maria berkata kepada malaikat itu, bagaimanakah perkara ini dapat berlaku, sedangkan aku masih dalam? Malaikat itu menjawab, Roh Kudus akan turun ke atasmu dan kuasa Allah yang Maha Tinggi akan menaungimu. Oleh itu, anak suci yang dilahirkan akan digelar anak Allah. Ayat 37. Sebabnya bagi Allah tidak ada yang mustahil. Maria berkata, aku ini hamba Tuhan. Semoga terjadilah kepadaku seperti engkau katakan. Lalu malaikat pun meninggalkannya. Ini firman Tuhan. Ya benar, tidak mustahil bagi Tuhan kita. Maka sambut Injil Tuhan sebentar tadi dengan lagu seterusnya. Gloria. Bintang bersinar terang, lahir ke dunia anak yang kudus, Gloria. Putra yang kudus, Kaulah penebus manusia dari dosa. Siksa derita tiada terhingga, Kau rela semuanya. Marilah kita semua sembah anak penebus, juru selamat manusia, Gloria. Lanjut bacaan seterusnya. Pembacaan ke-6 diambil daripada Matius bab 1 ayat 18 hingga 25. Matius bab 1 ayat 18 hingga 25. Kelahiran Yesus Kristus. Inilah kisah kelahiran Yesus Kristus. Ibunya Maria bertunang dengan Yusuf. Tetapi sebelum mereka berkahwin, Maria sudah mengandung kerana kuasa Roh Allah. Yusuf seorang yang taat kepada hukum agama, tetapi dia tidak mahu mempermalukan Maria di hadapan umum. Oleh itu, Yusuf berniat memutuskan pertunangannya itu secara diam-diam. Yusuf mempertimbangkan perkara itu. Kemudian dalam mimpi, malaikat Tuhan menampakkan diri kepadanya. Malaikat itu berkata, Hai Yusuf, keturunan Daud, janganlah takut mempersterikan Maria. Dia mengandung kerana kuasa Roh Allah. Maria akan melahirkan seorang anak lelaki. Anak itu harus engkau namakan Yesus, kerana dia akan menyelamatkan umatnya daripada dosa mereka. Semua itu berlaku supaya terjadilah apa yang difirmankan oleh Tuhan melalui nabinya. Seorang anak darah akan mengandung lalu melahirkan seorang anak lelaki. Anak itu akan dinamakan Immanuel. Dalam bahasa Ibrani, Immanuel bererti Allah menyertai kita. Apabila Yusuf terjaga, dia melakukan apa yang dikatakan oleh malaikat Tuhan itu. Dia berkahwin dengan Maria, tetapi Yusuf tidak berseketiduran dengan Maria sehingga Maria melahirkan anak lelakinya. Yusuf menamakan anaknya itu Yesus. Inilah firman Tuhan. Puji Tuhan. Mari kita teruskan nyanyian Carol kita dengan pujian malaikat.
Bethlehem, luarlah malam nyanyi, mulia bagi Al-Masih. Isi surga sentiasa bersembah di hadratnya. Sekarang Yesuslah menjelma, Allah jadi manusia. Raja ini beri sentosa, mengampuni yang berdosa. Allah beserta kita, namanya Immanuel. Dengarlah malam nyanyi, mulia bagi Al-Masih. Raja selamat yang besar, matahari yang benar, sudah terbit dan memberikan serta hidup yang senang. Karena kita didagangkan semua kemuliaan, Allah turun ke dunia, memberi selamat manusia. Dengarlah malam nyanyi, mulia bagi Al-Masih. Silakan duduk untuk bacanya seterusnya. Shalom dan selamat malam. Pembacaan pada malam ini ialah Lukas 2 ayat 1 hingga 20. Lukas 2 ayat 1 hingga 20, iaitu kelahiran Yesus. Pada masa itu, Kaisar Agustus menitahkan semua penduduk di seluruh dunia dibanci. Ketika pembancian pertama dilaksanakan, Quirinius menjadi gubernur di Syria. Dalam pembancian tersebut, setiap orang perlu kembali ke tempat lahir masing-masing untuk mendaftarkan diri. Oleh itu, Yusuf terpaksa berangkat dari bandar Nazaret di Galilea ke kota Daud yang bernama Bethlehem di Yudea, kerana dia daripada keturunan Daud. Dia pergi untuk mendaftarkan diri bersama Maria, tunangnya yang sedang hamil. Sewaktu mereka di sana, tibalah masanya untuk dia bersalin. Dia melahirkan seorang anak lelaki, iaitu anak sulungnya. Dia membendung anak itu lalu membaringkannya di dalam sebuah palung, kerana tidak ada tempat bagi mereka di rumah tumpangan. Ayat 8. Di daerah itu ada beberapa orang gembala yang bermalam di padang kerana menjaga domba mereka. Tiba-tiba malaikat Tuhan muncul di hadapan mereka dan kemuliaan Tuhan menerangi mereka. Lalu mereka ketakutan. Tetapi malaikat itu berkata kepada mereka, "Jangan takut. Aku membawa kepadamu berita baik yang akan memberikan sukacita besar kepada seluruh umat. Pada malam ini di kota Daud telah lahir seorang penyelamat bagimu, yaitu Kristus Tuhan. Inilah tandanya bagimu, kamu akan menjumpai seorang anak yang dibedung dan dibaringkan di dalam sebuah palung." Tiba-tiba malaikat itu disertai oleh satu angkatan syurga yang besar memuji-muji Allah. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi bagi orang yang berkenan pada hatinya. Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka untuk kembali ke syurga, gembala-gembala itu berkata sesama sendiri, "Marilah kita pergi ke Bethlehem untuk melihat kejadian yang telah berlaku itu seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita." Mereka pergi dengan segera lalu menjumpai Maria dan Yusuf serta bayi itu yang sedang terbaring di dalam palung.
Setelah melihat bayi itu, mereka pun memberitahu segala yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Semua yang mendengar berasa kagum tentang apa yang dikatakan oleh gembala-gembala itu kepada mereka. Tetapi Maria menyimpan segala perkara ini dalam hatinya dan merenunginya. Ayat terakhir, kemudian gembala-gembala itu pulang sambil memuji-muji Allah atas segala yang didengar dan dilihat mereka, segalanya seperti yang dikatakan kepada mereka. Inilah firman Tuhan. Mari kita berdiri lagi sekali lagi untuk nyanyian seterusnya, cerita di Bethlehem. Zaman dulu di Bethlehem, Alkitab katakan, Yesus Kristus telah lahir pada hari Natal. Dengarlah malaikat nyanyi, Raja telah lahir. Manusia akan hidup kekal karena Yesus Kristus. Waktu malam gembala jaga dan nampak bintangnya, dan dengar malaikat bernyanyi, irama syurgawi. Dengarlah malaikat nyanyi, Raja telah lahir. Manusia akan hidup kekal karena Yesus Kristus. Yusuf dan Maria istrinya pergi ke Bethlehem. Tak ada tempat hidupan untuk anak itu. Dengarlah malaikat nyanyi, Raja telah lahir. Manusia akan hidup kekal karena Yesus Kristus. Akhirnya mereka menemui tempat sederhana dalam palungan yang indah. Anak itu lahir. Dengarlah malaikat nyanyi, Raja telah lahir. Manusia akan hidup kekal karena Yesus Kristus. Di tempat ini Jehovah kita tahu ceritanya, kegembiraan surgawi kami beritakan. Dengarlah malaikat nyanyi, Raja telah lahir. Manusia akan hidup kekal karena Yesus Kristus. Dan untuk bacaannya seterusnya. Bacaan daripada Matius 2 ayat 1 hingga 12. Pelawat dari timur. Yesus lahir di kota Bethlehem di negeri Yudea pada masa pemerintahan Raja Herodes. Kemudian beberapa orang ahli kaji bintang dari timur datang ke Yerusalem. Mereka bertanya, "Di manakah anak yang baru lahir itu yang akan menjadi raja orang Yahudi? Kami nampak bintangnya terbit di sebelah timur, dan kami datang hendak menyembah dia." Apabila mendengar hal itu, Raja Herodes resah gelisah. Demikian juga semua penduduk Yerusalem. Raja Herodes mengumpulkan semua ketua imam dan guru Taurat, lalu bertanya, "Di manakah raja yang dijanjikan oleh Allah akan lahir?" Mereka menjawab, "Di kota Bethlehem
di negeri Yudea. Seorang nabi sudah menuliskan hal itu. Hai Bethlehem, di negeri Yudea, engkau sekali-kali bukanlah yang terkecil antara kota-kota utama di Yudea. Daripadamu akan datang seorang pemimpin yang akan memimpin umatku Israel. Kemudian Raja Herodes mengadakan pertemuan rahasia dengan ahli-ahli kaji bintang itu. Daripada mereka, Raja Herodes mengetahui dengan tepat masa bintang itu mula kelihatan. Lalu Raja Herodes menyuruh ahli-ahli kaji bintang itu pergi ke Bethlehem dengan perintah berikutnya. Pergilah dan carilah anak itu dengan saksama. Apabila kamu menjumpai dia, beritahulah beta, supaya beta juga boleh pergi menyembah dia. Mereka berangkat, lalu di tengah perjalanan mereka nampak bintang yang pernah dilihat oleh mereka di sebelah timur. Alangkah sukacitanya ahli-ahli kaji bintang itu apabila mereka nampak bintang itu. Bintang itu mendahului mereka lalu berhenti di atas tempat anak itu. Mereka masuk ke dalam rumah itu dan nampak anak itu dengan ibunya, Maria. Mereka sujud menyembah anak itu, dan mereka mengeluarkan emas, kemenyan dan mur, lalu mempersembahkan semua hadiah itu kepadanya. Kemudian dalam mimpi ahli kaji bintang itu diperingatkan oleh Allah supaya jangan kembali kepada Herodes. Oleh itu mereka balik ke negeri asal mereka melalui jalan lain. Inilah firman Tuhan. Kita sambut Injil Tuhan tadi dengan lagu Pada Rumput Yasin. Pada rumput yang sunyi, gembala jaga domba. Tiba-tiba berbunyi suara melati surga. Malaikat bersorak, bawa berita gembira. Yesus Kristus lahir dalam kota Bethlehem. Ini kabar gembira bagi manusia. Kabarkan ke seluruh bumi pada hari ini. Mari kita bersorak, puji mulia baginya. Damai bagi manusia, mulia bagi Allah. Gembala bawa domba, puji serta menyembah. Tiga orang majus datang memberi hadiah. Di dalam palungan Yesus Kristus berbaring. Anak-anak yang tunggal lahir jadi manusia. Silakan duduk. Bacaan yang ke-9 diambil daripada Injil Yohanes pasal 1 ayat 1 hingga 14 di bawah tajuk Firman yang memberikan hidup. Ayat yang pertama, sebelum dunia yang diciptakan, Firman sudah ada. Firman itu bersama-sama Allah dan Firman itu sama dengan Allah. Sejak permulaan, Firman itu bersama-sama Allah. Allah menjadikan segala sesuatu melalui Dia. Tidak sesuatu pun dalam semesta ini yang dijadikan tanpa Dia. Firman itu sumber hidup dan hidup itu memberikan cahaya kepada manusia. Cahaya ini bersinar dalam kegelapan dan kegelapan tidak dapat memadamkannya. Seorang bernama Yohanes diutus oleh Allah. Yohanes datang untuk memberitahu orang tentang cahaya itu, supaya semua orang mendengar dan percaya kepada perkabarannya. Dia sendiri bukan cahaya itu.
Dia datang untuk mengkabarkan cahaya itu. Inilah cahaya sejati yang datang ke dunia untuk menerangi umat manusia. Firman itu ada di dunia. Walaupun Allah menjadikan dunia ini melalui dia, orang di dunia ini tidak mengenal dia. Dia datang ke negerinya sendiri, tetapi bangsanya tidak menyambut dia. Tetapi kepada mereka yang menyambut dia dan percaya kepadanya, mereka diberikannya hak menjadi anak Allah. Mereka menjadi anak Allah bukan dengan jalan dilahirkan oleh manusia, tetapi Allah sendiri menjadikan mereka anak-anaknya. Ayat yang terakhir, firman itu sudah menjadi manusia dan tinggal antara kita. Kita nampak kemuliaannya, kemuliaan yang diterimanya sebagai anak tunggal Bapa. Melalui dia, kasih Allah dan Allah sendiri ditunjukkan kepada kita. Inilah Injil Kristus.